itu menggambarkan kita ini perempuan-perempuan yang bersedia untuk melayan kepada kamu. Maka kamu jangan lari, malu diri kamu kalau lari daripada peperangan. Lebih kurang macam itulah. Ya, ini kalau orang dikatakan oleh perempuan seperti itu, oh mana dia boleh lari, ya, dia nak tunjuk gagah kan. Ya. Biasanya kan laki-laki depan perempuan kan nak tunjuk gagah depan orang kan. Ya. Walaupun awalnya dia penakut, perempuan punya pasal jadi berani. Lebih kurang itu bahagian daripada satu suntikan semangat yang dilakukan oleh kaum wanita Quraisy. Sementara dalam Islam, perempuan tidak ikut dalam peperangan, melainkan hanya sebagai membantu kepada para pejuang yang terluka untuk merawat ataupun menyediakan makanan dan minuman. Hindun bin Utbah, salah seorang yang ikut dalam peperangan Uhud. Di peperangan yang lain tidak ikut, tapi secara khususnya perang Uhud ikut disebabkan oleh kerana dendam kepada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib yang membunuh pak saudara Hindun, yaitu Syaibah ibn Rabi'ah. Dalam peperangan Badar, ayahnya Hindun terbunuh dan juga pak saudaranya terbunuh. Utbah bin Rabi'ah ayahnya terbunuh, Syaibah bin Rabi'ah pak saudaranya terbunuh. Yang membunuh Syaibah adalah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Hindun dendam kepadanya, kepada Sayyidina Hamzah, dan dia membayar seorang yang bernama Wahsy bin Harb untuk membunuh Sayyidina Hamzah dengan satu lemparan tombak, yang mana Wahsy memiliki kemahiran dalam melempar tombak walaupun dalam jarak yang jauh. Ketika itu diberi jaminan oleh Hindun kalau berjaya membunuh kepada Sayyidina Hamzah untuk dibebaskan daripada menjadi hamba sahaya. Maka pada peperangan Uhud, yang peperangan itu puncanya adalah tindak balas akan kekalahan yang dialami oleh kaum musyrikin dalam peperangan Badar, tidak berlalu 1 tahun, belum 1 tahun berlaku peperangan Uhud sebagai membalas kekalahan yang dialami oleh kaum musyrikin dalam perang Badar. Oleh sebab itu Hindun ikut sekali, karena ini tindak balas. Maka pada ketika itu Wahsy hanya mencari peluang untuk membunuh Sayyidina Hamzah dengan tombaknya. Dia tak ada hasrat untuk nak berperang dan melawan dengan sesiapa. Yang dia cari kebebasan untuk dirinya. Tapi oleh kerana kebebasan itu bersyarat dengan pembunuhan, dan Wahsy waktu itu adalah kafir, maka Wahsy mengiyakan hanya untuk mendapatkan kebebasan, yang akhirnya Wahsy pun akhirnya berjaya melemparkan tombaknya dan menjadi sebab syahidnya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu wa arda. Wahsy memeluk agama Islam. Ditanya oleh Nabi SAW, macam mana engkau bunuh Hamzah? Maka diceritakan oleh Wahsy. Diceritakan bagaimana beliau melempar tombaknya sehingga mengenai di bawah pusar perut Sayyidina Hamzah dan tembus ke belakang. Nabi menangis ketika Wahsy menceritakan. Kata baginda Rasulullah, "Lighayyib anni wajhak." Kau jangan tunjuk muka depan aku. Islamnya diterima karena orang masuk Islam menghapus segala dosa yang dilakukan sebelumnya. Tapi oleh kerana tak tertahankan perasaan baginda Rasulullah, kalau lihat Wahsy, ingat Sayyidina Hamzah. Dan Sayyidina Hamzah menempati tempat tersendiri di hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah mengatakan, kau jangan tunjuk muka depan aku.
akhir cerita Wahsy itu juga akhirnya apa? Berjanji, katanya, aku akan gunakan tombak aku ini seperti mana aku membunuh orang terbaik daripada kalangan kaum muslimin, aku akan gunakan tombak ini juga untuk membunuh orang yang paling teruk daripada kalangan manusia, yaitu Musailamatul Kadzab. Dia join dalam peperangan dan digunakan kemahirannya untuk menombak untuk membunuh kepada Musailamah Al-Kadzab. Demikian tentang Wahsy yang dibayar dengan kebebasan oleh Hindun bin Utbah. Hindun waktu itu masih belum puas dengan terbunuhnya atau syahidnya Sayyidina Hamzah, sehingga dibelah dadanya, diambil jantungnya dan digigit olehnya lalu dimuntahkan. Menggambarkan betapa nafsu manusia ini bila mengawal, dia boleh lebih buas daripada binatang buas. Bukan ingin berbicara tentang Hindun secara khusus ya, tapi ini sifat Hindun pada akhirnya masuk Islam. Dalam hadis ini kita bicarakan tentang Hindun yang masuk Islam ya, tapi tidak menggambarkan sifat manusia. Seorang bernama Sulafah. Anaknya juga dibunuh dalam perang Badar. Maka dia pun dendam. Yang membunuhnya namanya Asim bin Thabit. Katanya, siapa yang berjaya bunuh Asim bin Thabit dan membawa kepalanya kepada aku akan minum arak daripada tengkoraknya Asim bin Thabit. La ilaha illallah, ada cawan di tengkorak lah. Macam mana boleh ada hati nak minum? Sudahlah, arak itu haram. Diminum bukan dengan cawan. Daripada tengkoraknya. Macam mana tengkoraknya? Yakni dia akan dikosongkan semua. Itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kita bayangkan pun sudah nampak macam mana jadinya. Tapi manusia, bila perangainya itu, sifatnya itu memiliki sifat yang kejam, dia boleh kejam daripada binatang.